Dagangan Bursa Malaysia dibuka tinggi pagi tadi menjelang pembentangan bajet 2023 esok. Dan pada pukul 12.35 tengah hari, Bursa Malaysia naik 6.09 mata kepada 1,426.64 mata. Antara saham aktif, MMAG meningkat setengah sen kepada 3 sen. Cosmos kekal rata pada 56.5 sen dan Top Glove menokok 2.5 sen kepada 66.5 sen. Sementara itu, bagi saham yang mencatat keuntungan, Nestle bertambah 60 sen kepada RM130.50. Petdeck meningkat 24 sen kepada RM21.48. Manakala Petronas Chemical naik 14 sen kepada RM8.79.